Tuan K, tunjukkan Baik. kegantenganmu. Baiklah Tuan K, kita beri aplaus Tuan K. Masya Allah. Terima kasih. Ya, tanpa kita sadari baju kita rata-rata hitam ya. Tuan K hitam, Pak Jumala hitam. Baik, kita satu frekuensi nih. Baik, Tuan K. Saya boleh minta tolong sharingnya tentang best practice penerapan CTC-nya. Silahkan. Oke, baik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa mawala. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tamim bil khair. Rabbi syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wa hlul 'uqdatam min lisanina yafqahu aqwalana. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'. Yang dimuliakan pengacara majlis Mbak Nia ya. Okey, yang disanjungi Pak Jumala, founder kepada CTC, yang sangat saya hormati Shifu saya yang menjadikan saya seorang CTC practitioner ya, dan sentiasa menggalakkan sampai jadi trainer, Pak Muhsin kita, seterusnya kepada Sejen dan ahli jawatan kuasa CTC, dan seterusnya kepada para trainer CTC, praktisi, dan juga kepada para peserta yang ada pada hari ini. Didoakan agar semuanya berada dalam keadaan sehat walafiat, insya-Allah. Jadi izinkan saya untuk berkongsi beberapa situasi dan isu yang kita telah lakukan bersama-sama dengan para klien di Malaysia. Untuk makluman Pak Jumala, Pak Muhsin dan juga rakan-rakan yang lain, kita sudah masuk kepada minggu yang kelima di mana kita buat satu program yang dipanggil sebagai merawat secara CTC, dan yang mana kita akan merawat secara live di dalam Zoom bersama dengan Pak Afnan, LT kita yang bersama dekat dalam di Malaysia. Yang mana pada minggu pertama kami merawat kes berkaitan dengan kesedihan dan secara live, alhamdulillah hilang. Yang kedua, minggu kedua kita merawat kesakitan fizikal yang dipanggil sebagai pada masa tersebut migraine. Migraine ni sakit kepala ya kalau di Indonesia. Sama ya? Sama-sama migraine. Migraine kalau Indonesia migraine. Okey. Jadi dan minggu ketiga kita pergi kepada penyesalan, dan minggu keempat kita cerita berkaitan dengan seksual, dan minggu depan ni hari Isnin malam Selasa kita akan buat merawat kes seksual LGBT dan kecurangan keperselingkuhan dengan cara menggunakan NLP. Jadi NLP pula CTC. Okey. Jadi itu yang kita sedang lakukan, dan mungkin itu antara yang menyebabkan daripada 100,000 lebih ya Pak Muhsin di Malaysia naik kepada 300,000 carian di Google sekarang ini. Okey, baik. Sebab kita mewar-warkan benda tersebut. Alhamdulillah. Jadi sekarang saya kongsikan, nampak saya punya slide sekarang? Sekarang saya punya slide ya, Pak. Ya, tapi masih kosong. Ya. Ya, teksnya belum keluar. Alright. Ya, jadi ini adalah best practice kita berkaitan dengan CTC. Baik. Jadi pertama sekali yang kita telah lakukan bersama dekat situ adalah ini antara kesnya, bagaimana dengan menggunakan CTC kita membantu. Ini adalah kami punya praktisi di Malaysia. Yang mana praktisi di Malaysia ini dia membantu sepupunya yang menghadapi COVID. Oksigennya itu turun kepada 80 dan dia perlu dinaikkan kepada 90 lebih. Dan bila dinaikkan secara 90 lebih, maka oksigennya okey dan selamat. Ini antara kes yang telah dilakukan oleh praktisi kami di Malaysia. Dan semua yang kita lakukan ni adalah secara online, belum lagi offline. Ya. Baik, yang kedua, apa yang kita buat adalah berkaitan dengan trauma selama 11 tahun yang dihadapinya, yang mana
kita punya klien pada masa ini, dia tidak boleh tengok wajah seperti orang tersebut. Walaupun wajah itu lebih kurang sama, dia terpaksa tutup dan tidak boleh tengok. Ini ada yang berlaku kepada dirinya selama 11 tahun dan dapat berjaya dilakukan dalam waktu yang sangat singkat. Kemudian yang seterusnya adalah ini kes di kantor ketika pandemik ini, ada seorang dipindahkan daripada kantor ke kantor yang sangat jauh daripada rumahnya. Jadi berlaku ketakutan bagaimana nasib anaknya, penyemua dan isterinya yang jauh ketika pandemik, dan pada masa tersebut alhamdulillah dia dapat hilangkan rasa down dia, ya, rasa kecewa dia pada masa tersebut. Dan benda itu berlaku lebih kurang dalam masa 6 minit. Okey, yang seterusnya adalah ada klien datang, dia kata dia nak buat keputusan untuk bercerai. Dan kebetulan dia adalah saya punya partisipan, saya punya peserta ketika berada dekat dalam training. Dia kata, "It's okay puan. Apa kata kalau puan berjumpa dengan saya?" Ya, ini masa ni berlaku lama sebelum daripada pandemik, maksudnya ketika boleh untuk bertemu bersemuka. Dan pada masa tersebut kita buat sesi terapi tersebut dan akhirnya dia mengambil keputusan untuk mengekalkan rumah tangga. Bagaimana caranya NLP ini, bagaimana caranya CTC ini boleh menjadikan orang yang bercerai nak bercerai jadi tidak bercerai. Okey, baik. Yang seterusnya adalah delusion. Delusion ni ada bisikan kepada seorang ibu muda yang berusia baru 22 tahun. Di mana dia selalu kata, pergi ke bilik dan ambil pisau. Bunuh suamimu. Ya, itu yang berlaku. Dan dekat dalam itulah yang kita telah CTC-kan dia, dan delusion itu, bisikan itu dapat dihilangkan dan hidup mereka dengan rasa bahagia. Yang ini adalah klien di TikTok. Ya, mohon tuan-tuan dan puan-puan untuk follow saya punya TikTok kerana belum cukup 1000. Kerana bila cukup 1000 kita berhasrat untuk merawat secara live di TikTok. Ya, mohon bantuan ya, insya-Allah. Baik, yang seterusnya adalah habit malas. Kemalasan ni dalam bahasa Indonesia apa Pak Jumala ya? Malas juga. Malas juga. Dia menghadapi kemalasan dan bila dalam situasi itu selepas daripada dirawat, kemalasan itu hilang. Okey, syukur. Yang ini tuan-tuan, semua rawatan-rawatan yang kita buat ini kebanyakannya ketika saya buat sambil-sambil. Okey, sambil-sambil seperti sedang makan, okey, sedang gardening, sedang drive, semuanya kita dapat dilakukan. Nak kata begitu mudah merawat dengan menggunakan CTC. Baik, yang seterusnya adalah LGBT. Ini adalah kes berkaitan dengan lesbian. Yang mana dia mempunyai pasangan dan dia telah melakukan perkara-perkara yang telah sepatutnya begitulah, dan alhamdulillah kita dapat membantunya untuk melupakan perasaannya itu kepada pasangan. Malah beliau mempunyai trauma kerana setiap kali dia bercerita dengan lelaki tentang isu dia adalah lesbian, maka lelaki-lelaki tersebut mengambil kesempatan ke atas dirinya. Baik, yang seterusnya adalah tekanan kehidupan. Tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah seorang yang sangat baik. Dia adalah seorang guru dan dia menghadapi tekanan kehidupan yang amat kuat. Jadi perkara ini dilakukan secara online dan saya ingat lagi masa itu saya baru lepas live, kemudian dapat panggilan dan kita merawat. Saya rasa dalam jam 12 malam di Malaysia, maknanya pukul 11 di Semarang. Gitu ya. Baik, yang seterusnya adalah cinta di kantor. Bila cinta di kantor ini sudah bercinta, akhirnya putus. Sedangkan mereka satu kantor. Jadi bagaimana? Jadi dekat dalam keadaan tersebut kita CTC-kan perasaan terhadap lelaki tersebut dan dia hilang, dan selepas 2 hari ini sebab sampai dia tak boleh pergi kerja Pak, maka selepas 2 hari dia masuk ke dalam office, dia rasa okey sahaja. Jadi ini maksudnya
Apa sebab kita perlu kembangkan CTC ini? Kerana CTC ini selepas kita rawat mereka, mereka boleh rawat secara susulan secara sendiri. Ketika mereka perlukan kita, barulah mereka mencari kita. Baik, yang seterusnya adalah anxiety. Yang ini tuan-tuan adalah anxiety yang melekat selama 6 tahun, hanya dengan sekali saja rawatan tersebut hilang dan lenyap. Tuan-tuan, sekarang saya tinggal buat coaching saja untuk beliau. Sebab dia punya anxiety ni adalah tahap yang sangat tinggi, Pak. Ya. Jadi memang kita perlu kepada follow up. Dan insyaAllah pada bulan depan ketika kita buat CTC, salah seorang daripada ahli keluarganya akan masuk dekat dalam praktisi. InsyaAllah. Ya. Baik, yang seterusnya adalah ketakutan kes COVID. Saya menghadapi ketakutan yang amat sangat akibat kes COVID yang makin meningkat dan kehilangan beberapa orang kawan. Yang menyebabkan dia tak boleh kerja, tak boleh nak buat macam-macam perkara. Termasuklah dia takut untuk cucuk vaksin. Jadi alhamdulillah dengan menggunakan CTC, ketakutan itu hilang. Dan paling best, mereka declare sendiri 7 minit, 6 minit benda itu boleh hilang. Setelah setelah melalui sesi yang ada dekat dalam CTC ini. Baik, seterusnya adalah ini adalah trauma selama 14 tahun. Benda Sufi, kalau kita cari mana wanita yang tidak suka tengok dekat cermin. Dan bila tengok dekat cermin, dia akan kata, wah cantiknya aku. Macam tu. Kalau saya gantengnya aku. Macam tu ya. Buatnya. Ya. Okey. Dan apa yang berlaku dekat dia, dia tidak mampu untuk melihat kepada cermin. Dan dia declare sendiri dekat dalam bab tersebut. Mula-mula dia nak buat, dia takut sangat. Sebab macam banyak prosedur. Sebab bila kena tulislah apa semua. Rupanya pada masa tersebut ketika bersembang, saya kata saya sedang drive. Tengah drive boleh merawat ke? Ya, saya kata kita boleh merawat. Dan ia dapat dilakukan untuk lebih kurang 9 minit. Tuan-tuan, ketika kita drive. Dan dalam situasi tersebut, yang paling seronok ialah patuh SOP, tidak berjumpa atau tunjuk muka, hanya melalui alam maya. Disyorkan setiap rumah perlu ada minimum seorang perawat CTC. Doakan kami supaya dapat buat kempen di Malaysia, satu rumah, satu CTC. Amin. Ya, amin. Dan seterusnya adalah ini adalah seorang daripada klien telefon dengan saya. Dia kata dia punya kepala kantor di kota dia itu berkata kepada pegawai yang lain, ya, keluarkan dia daripada kota ini. Maksudnya mau dipindahkan ke kota lain. Jadi ya, dia perlu negotiation bersama dengan bos dia supaya dia tidak dibuang, tidak dipindahkan. Jadi apa dia buat? Saya terus tanya dengan dia. Okey, apa yang adalah emosi? Marah. Buang kemarahan tersebut. Barulah dia bila dia buang dan dia melakukan negotiation, tiba-tiba saja dia punya bos tadi tu, kepala kantor dia, rasa senang dan tenang dengan dia dan tidak jadi untuk memindahkannya ke tempat yang lain. Yang ini kita sekali dengan kaedah breakthrough coaching, Pak, ya. Baik, yang seterusnya adalah kesakitan kena selumbar. Selumbar ni kayu kecil, yang kecil tu tercucuk dekat dia punya kaki. Dan kesakitan yang teramat sangat. Dan alhamdulillah bila kita buat macam tu, kesakitan tu hilang. Dan Bapak Jumala dan rakan-rakan teman-teman yang lain, untuk pengetahuan, setelah beberapa ketika dia ini perlu membuat operation, dan bila dia buat operation didapati dia kesakitan setelah bius itu habis. Dan dia call kita, minta kita rawat kerana kesakitan selepas daripada operate. Dan ya, operate tersebut, dan alhamdulillah kesakitan tu hilang. Itu maknanya. Dan ketika selepas operation habis pada pukul 12.30 hari, dan dia hanya boleh makan pada pukul 17 petang. Ya, maksudnya pukul 17. Jadi dia sudah kelaparan kerana sudah puasa daripada malam. Dan pada masa itu kita CTC-kan dia secara online, dia punya kelaparan itu hilang. Sehinggalah pukul 5. Maknanya dia boleh bertahan dengan mudahnya. Jadi maknanya selepas ini, satu rumah sakit, satu departmen rumah sakit perlu ada satu CTC. Benar ke benar? Ya, ya. Amin, ya.
Baik, yang seterusnya. Benar ya. Ini Mbak Nia dia ada rumah sakit kan? Dia perlu ada itu. Sebuah doktor ya. Baik, yang seterusnya adalah sakit gigi. Ya, ini perlu untuk setiap dentist di Malaysia perlu ada CTC. Sebab bila mau buat bikin prosedur, pada masa tersebut dia perlu hilangkan kesakitan itu dulu, barulah buat prosedur. Yang ini yang sepatutnya kita wujudkan dekat Malaysia. Alright, doakan kita untuk kita dapat. Baik, yang seterusnya adalah tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, ini sakit gigi kes yang kedua ya, yang mana 3 hari terbaring saja. Yang ini adalah kes yang pertama yang saya pernah bentangkan dahulu. Ini adalah kes pertama selepas beberapa ketika menjadi seorang trainer dan kita merawat ini secara drive ya. Dan ini adalah seorang pegawai di pekerja di Kementerian Kesihatan Malaysia. Baik, yang seterusnya adalah habis. Itulah antara best practice kita dekat dalam perkara ini. Okey, terima kasih kepada Pak Jumala di atas ilmunya dan bersyukur kepada Allah di atas ruang dan peluang yang diberikan, dan terima kasih kepada Pak Musin yang telah menjadikan saya alhamdulillah sebagai seorang praktisi dan master praktisi, dan terima kasih semua yang telah menguruskan CTC sebaiknya. Moga CTC pergi jauh. Amin. Amin. Ya, boleh kita berikan aplaus kepada Pak Kay.